Hey, hi, Assalamualaikum. So Hi. today is the new video, but lain sikit lah video hari ni. Bukan video pasal skincare, tapi hari ni kita nak unboxing barang-barang kita beli kat Zalora. Zalora haul. So hari tu, hari apa? Ni sempena apa sebenarnya? 30.9. 30. Yang Grab Pay special flash deal. Tapi flash ni untuk Zalora. Yalah. Oh hell no! Semua masuk bloopers. Boleh Tak teruk. sempat bloopers lagi panjang daripada actual video. Today I'm with my hubby. Tancap betul. My best friend, my classmate, my Room next door. Room the next door. Next door buddy. Oh. So hi, I'm Chong and nice to be in Faiz punya first collaboration YouTube video. Oh, subscriber tambah nanti. Okay, jom kita start. Ya, kau buka kau punya dulu. So hari tu Zalora ada buat sale 35% Kau punya 35% juga okay lah. So 35% off plus cashback. Aku ni tak ada cashback. Ada yang ada cashback. Yang kau punya ada cashback kan? 30%. So kita beli barang dari Zalora, which is semua kasut. 4 parcel kasut. Kau lah. Babi lah kau ni. Lah. So this is my first kasut from Converse. Ni cek apa tutup, aku tak pernah buat ni. So basically basic Converse punya kasut je lah. Kasut warna plain, warna biru, navy blue. And now to show ownership, we both shall lick the shoes, okay? 1, 2, 3. Apa? Okay, so ni berapa? 200. Kan 200? Ini flash deal ke? I think dia 180. Ada tulis harga tak kat sini? Tak ada. Nanti I stickkan kat bawah. So 180, lepas tu dapat off 35% plus RM50 off untuk bila kita bayar dengan Grab Pay. Ni bukan sponsored video, okay? Tapi so, kalau Grab nak sponsor, contact je. Next shoes. So like for my shoes, this one is Vans. She's pretty. Oh my god. Yes, this is the Marshmallow gum Vans. Cantik bodoh. Oh my god. Okay, semua cantik. She's slaying. She's a queen. Like us. Look at that. Look at that bitch. Colour ni nampak tak? Ni Look at like that. colour putih, krim susu something. Dalam description ni colour marshmallow. Lepas tu ni memang gum sole, which is like some retro Ringgit tak? sikit. So ni berapa ringgit? Okay, yang ni harga dia RM209. Tapi ni tak ada diskaun kat Zalora, tapi diskaun guna flash deal tu jadilah RM150. Murah lah kan diskaun yang 30 time 30 September tu. Mana So kalau nak korang dapat? terlepas, korang memang rugilah. Siapa suruh tak main Zalora? Come on lah people. Isaac, sini Isaac. Kau serius lah ni. Masuk just Masuk muka je. Nanti I buat, I tunjuk censored. Next shoes. So ini kasut I. Sado. So ni kasut Nike. Ui, Nike y'all. Tengok tu Air Force One. Bukan biasa-biasa je. So harga Nike biasalah memang mahal kan, 400-500 kan. Harga ni asal dia 415. Pah murah. 415 and ada 35% off. Lepas tu dapat dalam 260 lebih. Lepas tu tolak lagi dengan Grab Pay, tolak RM50 time 30 September tu. Oh my god, murah gila. So total 220 je. Free delivery ya. So
Lawa babi. Lawa serius. Sorry. Oh my god. Lawa. Nampak? So basically memang I dah pernah tengok dah kasut itu tapi macam mahal gila kan. Tiba-tiba murah adik. Jarang Nike buat murah dekat Zalora. Selalu Zalora yang murah is Vans dan Converse. Tu je banyak promotion. Tapi yang ni sumpah I terkejut, I terus grab, I terus beli je. Dengan harga dengan off 50 lagi tapi 30 September tu, oh my god. Lawa gila. Lawa teruk. 220 je dek. Oh my god, ni macam Nampak polo kan? cost rainbow punya ni. Nampak tak colour? The colour change. Queen ya. Memang tak menyesal lah 200. Yang ni memang kita kena jilat. 1, 2, 3. Memang tak pahit, tak apa, sedap. Sedap. Rasa ya kasut mahal tu. Nak tunjuk lagi. Nampak kan dia bergerak-gerak colour tu bertukar kan. Nampak tak? Nampak kan dalam kamera? Oh my god. So nice. Sumpah siapa yang tak grab hari tu korang rugi gila. So sumpah korang kena macam kalau korang jenis nak murah, nak berjimat, especially students kan, korang kena rajin-rajin tengok Grab Pay. Rajin-rajin tengok Zalora time offer, especially time 12 nanti ke, annual sale ke. Memang harganya memang akan jadi lagi murah lah. Okay, the last one. Ni Converse. This is Converse. Yang high cut punya kan. This is like my first ever high cut shoes. But I tak pernah ada. Oh, All Star babe. All Star. Okay, ni like harga ori dia. Oh my god, cantik sale. Harga ori dia 350 je. 350 dapat diskaun 35% plus 20% cashback. So dalam akaun Zalora I ada dalam around RM40 something. And then I use yang Grab tu RM50. Look at this, the piece, the hippie style. All Star tu orang tahu yang mahal. Kita percaya pada brand. Typical Malaysian tu. Tunjukkan 170 From 350. Oh my god, murah sale. 30-50 bagi dua. Almost 50% ya. Murah. I orgasm tengok kasut ni. Macam biasa. 1, 2, Converse. Kita kena tengok kan All Star ni. 1, 2. Kau jangan aku buat video skincare kau orang ikut kau. Okay. Selesai 4 pasang kasut kan. 4 pasang seorang 2 ambil kau. Okay, tapi memang susah nak cari time murah, especially Nike ni. Oh my god. Sumpah nak join beli. Oh my god, lawa babi. Oh my god. Cantik sial lah. Tapi kalau korang nak tahu yang flash deal 50 ringgit off ni hanya boleh guna kat satu account. So kita orang pun galak lah pinjam kawan punya account. Tak rugi langsung you babe spend duit. Sebab macam yang guna Grab Pay apa je. Lazada, Shopee tak guna Grab Pay kan. Zalora yang boleh guna Grab Pay. So macam so korang jangan lepaskan peluang. Kalau ada apa-apa sale lepas ni, korang kena grab the chance. Kita percaya pada sale, kita percaya kepada brand. Bongok lah. Kau baru nak settle kan? Tak, tadi Chong dia makin masuk tau. So dia nak lean towards the mic kan. Kalau korang jenis tak berjimat lah. Kalau korang memang kaya, memang nak beli harga original, nak pergi kedai, nak pergi JD, nak beli terus tak apa. Kita tak support pirate ya. Kopi ori one to one apa premium quality. We don't know her, okay? Kita nak brand yang legit. Kita support original, kita support brand. Show off semua kasut ni. Nike Air Force One kau tutup Z tu. Okay.
Lagi ya, saya ulang, tolong jangan lepaskan peluang. Rajin-rajin nak tengok Grab Pay. Sebenarnya Chong yang beritahu aku yang ada sale tu. So aku terjebak sekali. Walaupun habis duit tapi berbaloi ya untuk harga yang murah. 200 Nike ni 120 dah, 120 lepas off. Macam kau 150, 170 mana nak dapat. walaupun korang kaya tapi apa salahnya korang berjimat. Korang boleh invest benda lain untuk benda lain. Korang boleh bersedekah gitu. Tu je pesanan untuk anak-anak sekalian yang memang nak sangat beli-beli tu tapi kena beli at the right time lah. Okay? Betul. Macam waktu ni 3 September. Macam bulan September banyak sangat sale lah. Aku tak tahu kenapa. Aku pun tak tahu. Hari tu 99 aku beli 99. skincare punya banyak. Sampai 100 lebih aku beli. Cuba tak unboxing. Dah unboxing dah. That's all in this video. So if you want to see more of we unboxing stuff and do Habis do dia apa? thing, if you want more of this unboxing video, and don't forget to subscribe to Muhammad Faiz channel, and also don't forget to like this video and press the Bell button. and that's all from us today. See you in the next video. Bye bye. Kenalkan diri. Betul-betul lah perkenalkan diri. Sengit. Sengit. Oh, yang ni memang bloopers habis ni. No. That, bukan that one. Atas tu. No. Dia bawah. Bukan si. Ni, this one. Ni, bawah ni. No, atas tu. Atas tu. Like ada roda. Oh. Tu untuk ketatkan dia tak lagi pusing.